Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Alhamdulillah kita dapat bertemu pada pagi ini untuk sesi taklimat ICT sempena minggu suai kenal PSP sesi 2 2021-2022. Teman-teman angkat tajak ke atas. Okey. Jadi ya, sebelum itu saya mohon perhatian para pelajar supaya mute-kan mikrofon masing-masing. Sekiranya ada sebarang persoalan, boleh gunakan ruangan chat ataupun untuk live bercakap dengan pihak kami di akhir sesi inilah. Ya. Lepas itu anda boleh raise hand dan kita akan alahkan untuk mute-kan mic masing-masing. Baik, boleh nampak slide saya? Boleh respon dalam ruangan chat? Oh, masih ada unit lagi. Okey, so saya akan bagi usaha sikit slide ini. Okey, ini adalah maklumat berkenaan dengan ujian pra tahap pengetahuan dan kesedaran fasiliti ICT ya, bagi pelajar baru. So link ni telah dikongsikan pada satu hari bulan. So link ni telah ditutup semak hari ni lah, 8 pagi tadi. Okay. So ini untuk prompt sebelum taklimat lah. Kita akan melihat dari segi pengetahuan dan kesedaran anda semua, sama ada anda aware tak tentang beberapa maklumat yang ataupun soalan yang dikongsikan dalam form tersebut. So ini adalah beberapa orang kata apa point lah yang anda perlu tahu, iaitu berkenaan dengan fasiliti ICT PSP. Oh, okey, sebelum tu lah lupa perkenalkan diri ya. Okey, saya teknologis Adi Badu Zaman Bin Rohani atau boleh panggil Cik Adi ya, merupakan ketua unit CIMT atau Center of Management Center of Information Management and Technology atau Pusat Pengurusan Maklumat dan Teknologi. Di samping itu, kalau lihat dalam list peserta tu ada teknologis Muzdarini binti Malik, itu adalah pegawai IT. Ada juga Encik Muhammad Fitrah bin Ali, pegawai IT juga. Dan juga Encik Muhammad Zul Akmal, iaitu pegawai pegawai teknologi maklumat di CIMT. Okay, so kembali kepada slide. Kalau lihat okey, ada empat poin di sini yang anda perlu tahu berkenaan dengan fasiliti di PSP ini, iaitu berkenaan dengan network dan juga aplikasi pelajar. Okey, kemudian kemudahan peralatan ICT seperti makmal lah, khususnya makmal dan juga ialah makmal komputer. Kemudian kemudahan capaian internet sama ada di makmal komputer ataupun perkhidmatan Wi-Fi dan juga khidmat bantuan ICT lah untuk khusus pada para pelajar. Okey. Okey, kalau saya rasa anda tahu bagaimana untuk melayari portal atau web PSP ni ya. Saya tunjukkan sedikit apa yang penting sekejap. Saya share balik. Okey, so nampak ini adalah portal rasmi Politeknik Seberang Perai. So anda boleh layari dengan type www.psp.edu.my. Okay. So ini ada visi dan misi dan juga strategi untuk PSP lah. Okay, kalau lihat kepada portal ni, anda digalakkan supaya alert lah berkenaan dengan announcement di sini. Okey, daftaran, proses rayuan, perpisahan dan sebagainya. Biasanya ini adalah maklumat yang terkini lah yang kita akan hebahkan kepada umum, khususnya kepada para pelajar. Okey. Di ruangan ini ada berita tentang PSP. Selain kita menggunakan media sosial iaitu Facebook, mostly adalah Facebook lah. Ya. Ada Facebook JHAT, Facebook PSP juga. Okey. Kemudian
berkenaan dengan perkhidmatan pengguna, biasanya untuk para pelajar ni adalah e-pelanggan lah, seperti yang dimaklumkan oleh unit perhubungan, unit mak pelanggan. Okay. Di sini ada klik, okay, contoh contoh sekali lagi ya. Pergi ke perkhidmatan pengguna G2C. Yang ni kalau untuk akses web ni menggunakan, kita syorkan menggunakan PC lah. Sekiranya menggunakan mobile phone, boleh select ambil yang version desktop web. Okay. So klik dari e-pelanggan untuk akses ke sistem. Ini yang telah diterangkan oleh unit pengumpulan atau pegawai PRO tu, ya, Puan Siti Hafsah semalam. Sekiranya ada aduan yang tidak yang berkaitan lah sini, dan juga pada maklum malas. Dan ini untuk para pelajar yang telah dimaklumkan juga, sekiranya berkaitan kerosakan alatan di makmal, bengkel, bilik kuliah, dewan kuliah, asrama dan juga kompleks sukan. Aduan tersebut dah diserahkan terus kepada pegawai. So tidak perlu isi aduan. Maknanya anda terus berhubung dengan maklumat yang dinyatakan dalam jadual ni lah. Okay. So ini berkenaan sistem e-pelanggan. Satu lagi, anda juga akan menggunakan sistem pengurusan maklumat pelajar ni, itu SPMP. Yang ni akan diterangkan nantilah di oleh Jabatan Akademik. Ya. So kalau anda lupa, anda boleh terus ya akses SPMP ni melalui portal lah. Okey. Kalau nak terus ke SPMP, ingat link ni saja, spmp.psp.edu.my. Biasanya kalau kita, pengalaman kami sebelum ni, ada yang pelajar dia Google lah. Dia search kat Google SPMP. Tapi akan bawa ke ke poli lain lah, contohnya SPMP, mesti dibuat macam ni. Tapi dia klik terus sini, dia tak tengok sini spmp.pkb, spmp.pis, spmp.ptsb. Lepas tu dia akan buat aduan, tak boleh access SPMP sebabkan link dia salah. Sepatutnya apa? spmp.psp. Pastikan link ni betul ya. Kalau bila dah klik link tak boleh masuk, tu baru boleh maklumkan kepada, biasanya maklum kepada pensyarah ataupun penasihat akademik dahulu, dan penasihat akademik akan maklumkan kepada pihak kami. Okey. Sekiranya tiada respon, boleh terus ke channel Telegram kami lah. Okey, so ini yang ambil maklum lah. Sudah pastikan link ni betul. Okey, bukan search Google tiba-tiba klik ni, dia type dan nombor kadalan tak boleh masuk. Interface ni sama. Kalau lihat di sini, type SPMP sama aja. Okey, copyright pun teknik Kota Baru Kelantan juga. Tapi yang bezanya di atas ni. Okey, spmp.psp dan juga spmp.pkb. Pastikan politeknik ni betul. Right. Itu yang kesalahan yang biasalah yang kita dapat. Right, seterusnya apa lagi yang ada? Okay, CDOS. CDOS nanti sesi jam 11 nantilah bersama unit TL nanti. So sekiranya tak ingat link nak ke CDOS ni, boleh klik melalui portal ni ataupun anda ingat ni lah, scp-cdos.edu.my. Okay, di sini pun ada disertakan dengan manual pengguna. Alright. Next, tak ada, itu saja. Itu saja yang berkaitan dengan pelajar lah. Okey, seterusnya yang kedua adalah berkenaan di sini ya. Tuk dulu, confused. Okey, di sini sekiranya anda menggunakan komputer lah, buka web browser, anda akan lihat kategori pengguna ni. Dia bersembunyi di sini ya. Okey. Di sini.
Okay. Di bahagian student ni akan ada beberapa menu, academic calendar, advertisement, learner sponsorship, guideline for student, okay, form download dan sebagainya lah. So saya nak fokuskan di sini ya, iaitu Wi-Fi. Okay, ini isu sepanjang tahun lah setiap kali. Di sini kita sertakan panduan penggunaan Wi-Fi. Ya, terdapat dua liputan Wi-Fi yang anda perlu tahu, iaitu pertama iaitu PSP Student dan juga MiFi Hotspot. Okey, untuk PSP Student, liputannya adalah sekitar jabatan akademik. Sekiranya kalau anda dah buat tool semalam, kalau on handphone semalam, check Wi-Fi punya coverage, boleh nampaklah anda akan jumpa PSP Student ni di merata tempat, di blok jabatan akademik, even kadang di dewan dan juga di kantin dan sebagainya. Okey. So di sini saya klik untuk melihat kawasan liputan ya. Alright. Ini adalah kawasan liputan Wi-Fi. Okey, kalau yang saya sebut tadi berkenaan dengan Wi-Fi PSP student ni, dia punya simbol ataupun icon dia adalah Wi-Fi yang warna hitam ni. So banyaklah, mostly di blok pengurusan dan juga akademik di perpustakaan juga. Okey, kalau yang kuning iaitu MiFi hotspot, coveragenya adalah di KAMSIS termasuk PFI. Okey, MiFi ni juga ada di kafe bersama yang dengan yang WiFi yang dikendalikan oleh pihak PSP iaitu pihak kami lah. Okey. Dan juga MiFi hotspot ada juga di laluan hadapan ni, jalan utama ni. Okey, sehingga ke perpustakaan iaitu di pusat Islam. Pusat Islam kafe. Okey. So kekuatan signal bergantung kepada distance lah, jarak antara anda bersama device dengan lokasi antena tersebutlah. Ya. Yeah. Baik, okey, ini adalah secara detail lah. Senarai liputan, bilik pensyarah. Okey, anda patut rujuk SSID PSP student. Okey, kalau nak lihat anda nak access PSP student di mana? Macam bagi pelajar jabatan perdagangan, boleh access di bilik kuliah 1 sehingga bilik kuliah 12 dan juga termasuk dewan kuliah perdagangan. Okey. Kemudian bagi JTMK dan juga JKE, itu juga di bilik kuliah 1 sehingga bilik 12 di dewan kuliah JKE. JKM bilik kuliah 7, bilik 13 tak ada, mungkin dia berdekatan, boleh dapat sebenarnya yang berhampiran. Okey. Dan 16 dewan kuliah surau JKM, surau JKM surau yang kayu tu dapat bengkel textile juga ada PSP student. So untuk dapatkan kualiti capaian yang baik, anda boleh access PSP student lah di lokasi yang telah nyatakan dalam jadual ni. Okey, pengerjaan dia tak ada makmal, dia ada makmal yang guna wired bukan wifi eh. Dia ada makmal komputer. Even di JMSK pun. Okey, belum ada makmal. Minta Puan Mazdani betulkan sekiranya ada maklumat yang mungkin tak sampai di sini, boleh interrupt. Alright, yang ketakbiran sorry tak ada. Okey, lokasi umum ah. Di DSM Dewan Sinar Mutia, dewan apa ni? DSM 1. Okey. DSM 1 lah ni. Saya juga PSP student. Okey. Ini di DSM Dewan Besar. Alright. Bilik seminar. Bilik satu. Macam dataran apa semua ni, kita biasanya akan open based on request lah. Kalau ada event dan sebagainya, baru kita akan open. Okay, di perpustakaan, cafeteria. Nah, di unit kami ada PSP student. Okey. So anda semua boleh rujuk jadual ni lah. Di mana tadi? Di sini, pergi ke Wi-Fi. Okey, kemudian rujuk PSP student. Kini ada pertanyaan dan aduan berkaitan Wi-Fi, boleh
dilakukan di Telegram bantuan Wi-Fi. Okay, so anda boleh join sekarang, ya, yeah, masuk dalam tu. Anda sebarang aduan boleh mukakan di sini, ya. Klik kalau pakai phone terus join, ya. Alright. Bawa ada 23 je. Masuk. Okay. Ini bukan Wi-Fi sahaja. Ini Wi-Fi student. Untuk PSP student, ya. Sekiranya, okay, yang kedua adalah Wi-Fi hotspot. Yang ni dikendalikan oleh pihak koperasi Politeknik Sdn Prime bersama syarikat EQC Resources, ya. Dia macam penswastaan, ya. Coverage di KAMSIS juga KV KAMSIS. Yang ni belum lagi lah dapatkan slip account. Okay, yang ni kita akan ambilkan dari semasa ke semasa. Namun pada masa ini sekiranya anda di BFI sekarang ni, kan, boleh cuba connect ke MyFi hotspot, ya. Ke MyFi tu. Kemudian page depan tu just klik free trial. Okay, free trial. Sebab kita belum buat penguasaan di mana pelajar perlu buat lakukan aktivitinya. Okay, untuk akses MyFi ni. Okay. Alright. So sekiranya ada masalah cadangan pertanyaan dan sebagainya, boleh kemukakan kepada pihak MyFi secara direct, ya, yang secara terus kepada pihak mereka, di mana saya telah minta pihak mereka supaya memberikan salinan lah sebarang aduan atau pertanyaan yang diajukan melalui borang ni. Maknanya kami tahulah apa yang anda kemukakan. At least kami boleh pantau setiap aduan yang diterima oleh pihak MyFi. Okay. So anda boleh klik di sini. Boleh masukkan email anda, nama, nombor bilik, nombor kad metrik, nombor telefon dan masukkan kategori, ya, cadangan laporan, dan klik next, ya, dan submit. Okey. Bagi setiap pertanyaan, cadangan juga laporan, mohon ditulis dengan terang dan jelas, lah. Maksud saya penerangan tu jelas, bukan tulis just kata signal low. Okey. Jadi kau boleh cerita detail. Okey. Cerita detail connect ke SSID mana, dalam pukul berapa, waktu berapa, untuk access apa. Okey, at least pihak MyFi boleh diagnose dengan lebih baiklah. Okey, kalau tidak dia terpaksa hubungi anda semula untuk dapatkan maklumat terperinci. Okey. Saya tak pasti yang form ni nanti saya akan semak semula sama ada dia ada beri features. Apa kita test tengok, ya. Contoh laporan saya nak buat aduan. Okay, dia just ni dia tak ada buat features untuk upload. At least kalau kita boleh screenshot dekat phone kita, kan, masalah tu mungkin dia, kita boleh submit error atau paparan yang berlaku tu. Nanti saya akan maklum kepada pihak EQC lah untuk buat penambahbaikan. Okay, so yang saya masukkan berkenaan dengan penerangan jelas adalah di bahagian ni lah. Okay, terangkan sebaik mungkin lah supaya pihak mereka faham apa masalah yang dihadapi. Namun kami sedia maklum berkenaan dengan isu di PFI sebab kualiti capaian di PFI itu bermasalah dari segi reka bentuk bilik tersebut lah, dan juga bahan binaan yang digunakan. Jadi untuk dapatkan kualiti capaian baik, para pelajar perlu akses di luar bilik. Okay. Kalau nak ikutkan, setiap bilik perlu dibekalkan ataupun dipasang access point ataupun antena tu baru nak baru boleh dapat capaian terbaik. Okay. Tapi itu memerlukan kos sedikit lah. Bukan kos yang sedikit, kos yang banyak juga lah. Yeah. So apapun, kita tak pernah lupa tentang masalah yang berlaku di PFI ni. Pihak kami sentiasa berusaha untuk dapatkan juga kemudahan ini. Okay. Kalau anda ada rakan-rakan di poli lain, boleh tanya mereka pun ada hadapi masalah yang sama berkaitan dengan asrama PFI ni, ya. Okay, tapi kita jatuh berusaha. Dan untuk makluman awal, satu pihak binasat, kita akan pasang alternatif lah. Selain daripada perkhidmatan MyFi ni, ada satu perkhidmatan alternatif
InsyaAllah kalau tiada halangan dan bulan ini juga untuk kemudahan para pelajar. Okay. Tapi kita belum ini cuma dah perbincangan telah dihilangkan dan pihak mereka bersetuju. Dalam bulan ini insyaAllah kita akan pasang satu lagi atau sediakan satu lagi fasiliti wifi ini. Okey, baik. Ini adalah berkenaan dengan MyFi Hotspot. Eh. So, ada dua, PSP Student di Blok Akademik, MyFi Hotspot di TAMSIS. Okey. Okay, clear bab ni. Let's stop share sekejap ni. Okey, kembali kepada slide. Saya dah cerita tentang kemudahan, okey, tentang wifi tadi. Okay, kemudahan Pak Tan sini anda akan tour di jabatan ni lah, akan lihat kedudukan dah jalan dah. Dah kena pasti makmal-makmal dan sebagainya. Harap dah, kalau tak nanti bersama jabatan nanti anda akan lebih tahulah. Okey, khidmat bantuan ICT ni saya teruskan ke next. Okey, sebelum khidmat bantuan tu saya terangkan sedikit tentang peranan dan tanggungjawab pelajar. Pertama, anda perlu menggunakan fasiliti secara berhemah ya. Kedua, menjaga keselamatan diri dan peralatan. Kerana anda perlu menggunakan makmal nanti. Memastikan peralatan kemas dan teratur. Ha, yang ni yang biasanya pelajar tak boleh nak patuhi lah. Ya. So, selepas setiap kali menggunakan peralatan kemudahan makmal ni, saya pastikan keyboard, mouse, kerusi disusun dalam keadaan asal. Okey, kalau keadaan asal tu tak elok, bagi elok lah, susun balik emas. Kemudian sampah, sarap, plastik, coklat, pen, kertas sebagainya sila bawa keluar lah. Okey, kalau sampah sila buang ke dalam baku sampah yang disediakan. Kemudian pelajar hanya dibenarkan untuk akses laman web ataupun aplikasi yang dibenarkan sahaja. Okey, sepanjang anda menggunakan kemudahan makmal ataupun anda menggunakan kemudahan wifi PSP dan seterusnya melaporkan sebarang isu kerosakan dan kehilangan Pak Tan Siti kepada para pensyarah yang berada dalam makmal tersebut pada ketika itu ataupun penyelia makmal. Sekiranya tiada penyelia atau pensyarah, anda boleh juga mengemukakan dalam Telegram lah untuk makluman pihak kami. Baik. Seterusnya ini adalah khidmat bantuan. Okey, macam yang saya telah nyatakan tadi, iaitu pertama iaitu anda boleh berhubung terus dengan PA iaitu penasihat akademik dan pensyarah anda. Ataupun anda boleh berhubung terus dengan penyelia makmal, bengkel ataupun bilik kuliah. Mungkin biasanya akan ada contact person lah. Detail untuk anda hubungi di pintu-pintu makmal, bengkel dengan bilik kuliah tu anda boleh hubungi mereka untuk maklumkan sekiranya sebarang kerosakan. Ini bukan untuk ICT saja, even peralatan dalam ruang ataupun bilik tersebut. Kemudian pihak kami juga menyediakan perkhidmatan Telegram, iaitu pertama bantuan CMT pelajar PSP ya, di pautan ni. Okey. Mungkin boleh paste dekat link dekat chat tu untuk bantuan ya. Alright. Kemudian bantuan wifi PSP ini khusus untuk wifi sahaja. Okay, sekiranya anda menghadapi masalah wifi yang melibatkan PSP student tadilah. Okay. Anda boleh terus ke Telegram ini. Okay, kalau yang MyFi, anda perlu klik link MyFi Helpdesk ni yang saya tunjukkan online form tadi. Okay. Ini khususnya di asrama lah. Yeah. So, sini. So untuk akademik, di blog akademik, anda boleh kemukakan melalui Telegram ni. Ataupun anda boleh juga email ke pihak kami melalui alamat email cint@psp.edu.my. Okay ya. Yeah. Okay, jelas ya. Untuk maklumat yang cepat, saya syorkan untuk ni lah. Anda menggunakan saluran Telegram. Baik.
Okay, next. Okay, ha, anda boleh scan sini, boleh juga. Okay, untuk join, saya syorkan untuk anda join lah. Supaya mudah, ha. Dapat maklumat terkini pun kita akan sampaikan di Telegram. Okay. Kita 10.4. Dah scan eh. Slide tak bergerak pun. Sekarang pergi ke slide eh. Cik Adi, sekarang di slide facility ICT PSP. Tak bergerak pun. Ya Allah. Sekejap. Pasang. Aduh. Tak bergerak pun. Ya Allah. Sekejap saya share. Aduh. Okay, ya. Sekarang nampak peranan tanggungjawab eh? Okey, nampak je. Okey, okey. Nampak, nampak. Okey, ini yang saya sebutkan tadi lah. Menggunakan fasiliti secara berhemah, jaga keselamatan diri dan peralatan, pastikan peralatan kemas dan teratur, akses laman web yang digunakan sahaja dan juga melaporkan sebarang isu kerosakan dan kehilangan kepada pensyarah ataupun penyelia makmal. Oh, dia memang tak gerak lah. Kita pakai ni senang. Okey. Nampak juga ini eh. Alright, ini adalah khidmat bantuan eh, yang kita sediakan eh. Okey. So personnel anda boleh hubungi PA, pensyarah dan juga penyelia makmal dan juga melalui Telegram untuk CMT. Kami syorkan anda join dua-dua channel ni, CMT pelajar link ni dan juga Wi-Fi. Wi-Fi ni khusus berkaitan dengan PSP student. Iaitu sekiranya anda hadapi masalah Wi-Fi di blok akademik. Okey. Dan juga anda boleh email kepada pihak kami iaitu cmt@psp.edu.my. Untuk masalah berkenaan dengan Wi-Fi hotspot di asrama khususnya, anda boleh menggunakan link yang saya telah tunjukkan ni dan juga yang disediakan dalam web PSP tadi. Okey. Okey, ini adalah QR code eh, untuk anda join Telegram tersebut. Boleh scan dan join terus untuk apa dan juga link. Okay, masih. Alright. Okay, anda dah dapatkah sharing yang YouTube ni? Cik Zack ada maklum kepada pelajar tak? Sharing YouTube yang mana? Ni yang saya paparkan ni berkenaan dengan M365 Microsoft Team. Belum ke? Saya rasa ada. Ada dah. Okey. Untuk makluman para pelajar semua, kalau di PSP ni mostly anda akan menggunakan Microsoft Teams untuk sesi pembelajaran secara online. Untuk makluman juga, akaun para pelajar pun telah dicipta ataupun diwujudkan pelajar baru ya, khususnya yang berlaku diri pada hari pertama dan juga hari semalam lah. Sorry Cik Adi, saya rasa saya tertinggal link ni. Tak apa, nanti saya link sekali dengan taklimat ni lah. Recording okay. Taklimat ni boleh no? Boleh, sekejap saya copy paste je. Okay. Saya tak boleh nampak ni, cek. Lagi. Okay, ini ada link YouTube yang anda boleh lihat lah. Okay, untuk makluman untuk akses, okay, nanti anda boleh tonton sendiri ya, yang saya sharekan bagaimana anda nak akses portal N365 dan bagaimana anda nak akses Microsoft Teams. Okay. Baik, guna slide saya tadi. Okay, tu saya share dekat ruangan chat kan, boleh tengok.
Okey, ini ada seterusnya iaitu ujian pasca post test lepas taklimat ini disampaikan. Jadi link ini kita buka bermula jam 10.30 pagi ni sehingga 11.59 alamak, pagi ke ni? Ha, pagi 12 tengah hari ini. Ha, betul lah. Harapnya betul lah ke tengah malam tak pasti. Okey, so dalam tempoh ni anda boleh menjawablah soalan dia. Tak banyak pun, 9 soalan je. Okay, sekejap saya paste dekat chat. Nanti lepas tak lima boleh jawab. Sorry ya. Okay, so anda jangan risau pasal ujian ni bukan ujian yang akan menjejaskan pembelajaran anda di sini. Ini adalah untuk pihak kami dapatkan feedback lah sama ada anda mendapat maklumat dengan jelas dari sesi yang telah disampaikan ni. Okey. So anda boleh gunakan pautan yang saya telah kongsikan di ruangan chat ataupun scan. Okey. So sambil-sambil tu kita ada lagi 20 minit, saya nak kongsikan sikit berkenaan dengan Office Microsoft Office 365 tu. Nanti anda boleh tonton sendiri di YouTube tu. Sebelum tu saya tunjuk sikit bagaimana anda boleh. Ya, ya. Ada nak tanya, ada student tanya soalan untuk diajukan di hujung kah ataupun kita boleh baca terus soalan? Saya share sekejap untuk Office. Okey, di hujung nanti lah. Okay. Ah, lagi 5 minit nanti eh. Okey. Ini kita buat Q&A sikit eh. Alright. Sekarang anda yang nampak-nampak kau saya kan. Sekejap eh. Windows. Tunjuk yang mana ni? Alright. Okey. Untuk layari office.com tu, anda type office office.com. Okay, saya punya tu saya buka yang baru lah. Sekejap ni, stop share balik. Window. Alright. Type office.office.com. Okay, anda perlu klik sign in. Kemudian bagaimana nak masuk Microsoft Office ni? Anda hanya masukkan nombor matriks ya. Contoh sini 10 DDB. Dua S1.1 student.sv.pg.my. Okey, contoh anda masukkan nombor matrik anda di hadapan ni. Kemudian yang belakang ni adalah @student.psp.edu.my. Okey, type office.com, klik sign in. Select boleh eh. Okey, biasanya sebelum ni ada juga kami terima kes di typeoffice.com, dia tak klik sign in tau, dia pergi ke sign up, macam-macam lah, dia sampai ke page mana dia sign up. Ada beza sign up dengan sign in. So jelas di sini anda perlu sign in, bukan sign up ya. Sign in. Okey, klik sign in. Typekan nombor matrik anda. Oh, hilang dah 10 DDD. Contohlah 2F 1.0.1 at student, bukan at PSP, at student.psp.edu.my. Okay. Okay, masukkan password. Untuk password default, default password lah, anda perlu masukkan minta bantu saya di ruangan chat. Ya. IP saya
UORB student. Ya, dah cakap. Okey, ini adalah default password semua. Ya. So, anda disarankan untuk beberapa kali selepas masukkan password ni, tukar password dengan segera. Okey, ini adalah default password. Okey. So, untuk account ni saya dah tukar. Okay. Kalau keluar keadaan macam ni, sekiranya anda menggunakan komputer hak milik anda, anda klik yes. Sekiranya anda menggunakan komputer di makmal ataupun komputer guna sama dengan orang lain, just klik no lah. Okay. So ini adalah anda punya platform lah, Office 365. Okay. Oh, sebab Bima dah. Okay, last. So ini adalah beberapa features yang anda boleh guna sepanjang pengajian anda di PSP ni, sehingga anda grad lah. Ya, insyaAllah yang anda grad. Kalau anda grad dan 6 tahun, 6 tahun lah. Kalau 3 tahun, 3 tahun lah. Okay, selepas anda graduate, maka anda dah tidak boleh access platform ni. So anda akan diberikan Microsoft Word, Excel, ada PowerPoint, ada Outlook. So anda boleh guna email Outlook ni ya. Untuk email antara rakan-rakan yang lain dengan menggunakan nombor matrix tu lah. Mungkin even dengan para pensyarah sendiri. Yang anda diberikan dengan OneDrive. Okay, ini macam Google Drive lah. Yeah. OneNote, ada SharePoint, Teams. Teams yang akan banyak digunakan sepanjang anda berada di PSP ni lah. Okay, ada juga yang pensyarah akan menggunakan Google Meet. Okay. Tapi yang popular Teams, Teams lah mostly ya. Yeah. Okey, kemudian untuk install Office dalam komputer masing-masing anda boleh download di sini ya. Klik install Office. And then klik Office 365 apps. Kena nak perisian lain lihat di sini ya. Bukan semua yang free, ada yang berbayar. Okey. So ini anda boleh install. Dia limit kepada saya tak ingat 2 atau 3 device sajalah. Kena anda ada laptop, anda ada phone dan ada komputer. Ha, so cukup 2 3 device anda boleh install. Tidak anda tak boleh nak saya tak boleh access, kena sign out salah satu device tersebut. Okay. Ini untuk guna sendiri, pakai atas sendirilah. Kayaknya di makmal kita ada license yang lain. Okay, itu secara umum lah. So anda boleh tonton dalam YouTube tu untuk lihat tips dan sebagainya. Saya detail, nanti sesi anda bersama Jabatan Akademik akan terangkan lah ataupun dengan pensyarah masing-masing nanti. Alright, so kita go to Q&A lah. Baik. Ada soalan? Minta okey, kat mana Cik Adi? Yeah. Tadi ada soalan daripada Kubenteren Nagadevan. Jadi dia tak ada tanya, tuan kalau nak login portal kena guna nombor IC dengan nombor matrix kan? Tapi masa login tadi, masa login dia tunjuk password salah. Portal apa tu? Portal SPNP ni. Oh, SPMP. SPMP sekejap. Saya nak share. Kemudian sama juga kepada Nyahari Siva untuk login SPMP tadi dia tunjuk kata luar tidak sah. Oh, ni SPMP eh. Sekejap eh. SPMP toke tak main ni. Sekejap. Sekejap. Alright. Nah, ni saya ringkas je eh. Okay, share. Okay. Boleh nampak ah? Okay, default password. Pastikan link ni betul eh. spmp.psp.edu.my. Nombor KP pelajar. Nombor pendaftaran pelajar. Nombor KP pelajar tak ada dash-dash eh. Okey, untuk kali utama pelajar perlu tukar kata laluan. Tak boleh gunakan nombor pendaftaran sebagai kata laluan baru. Okey. Anda kali utama bila dah masukkan nombor KP dengan nombor pendaftaran, tiba-tiba nak lepas tu kena tukarkan kata laluan tersebut, jangan guna nombor pendaftaran ni sebagai kata laluan baru. Guna nombor lain. Tak kisah, jangan dengan nombor pendaftaran ni ya.
Jika lupa kata laluan, jumpa PA anda lah. Okey. Penasihat akademik anda. Minta bantuan PA untuk reset kata laluan tersebut. Jadi kata laluan tersebut akan kembali kepada nombor pendaftaran anda semula. Okey, sekiranya ada masalah dengan lupa kata laluan. Okey, yang penting pastikan link ni betul lah. Kemudian berkenaan dengan CDOS. CDOS link ni adalah cdos.edu.my. Username, nombor kad pengenalan, kata laluan juga adalah nombor kad pengenalan tanpa dash lah. Okey, sekiranya lupa kata laluan, klik pada forgot password kat sini eh. Klik forgot password. Okey. Masukkan email pelajar. Email pelajar ni email pelajar ni email peribadi ke email saya tak pasti ya ni. Nanti ada sesi sekejap lagi ya. Pukul 11 bersama unit CTI akan terangkan tentang CDOS ni. Boleh tanya. Email pelajar ni email yang nombor metrik at student.psp tu ataupun email yang yang lain. Okay, saya tak pasti tu. Sebab dia kita ada pihak lain yang yang uruskan portal ni, CDOS ni. And then kata laluan tersebut akan dihantar ke email pelajar. Okay. So kata laluan sementara ni boleh digunakan untuk log masuk semula lah. And then change password. Okay, menjawab soalan tak? Jelas eh? Okay, ada soalan lagi? Tadi ada yang angkat tangan tadi. Ada yang mana? Ada. Tapi hilang dah. Hilang dah. Dia jawab dah kot. Kot lah. So saya tanya boleh nak angkat tangan ke nak cakap terus ke? Ataupun di ruangan cik ke? Ruang cik ada yang tanya semua guna akaun sama ke? Maksudnya ada akaun Microsoft Office. Mungkin dia orang ada akaun Microsoft sendiri. Jadi ada yang tanyalah. Jadi sepatutnya masukkan akaun email pelajar kan cik Adi? Betul. Semua ada akaun sendiri. Okey, nombor matrix. Okey, untuk office.com tu masukkan nombor matrix anda 10DAT ke 10DKM ke bla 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 at student.psp.edu.my. So kalau orang nak minta email anda, email rasmi sebagai pelajar PSP, anda boleh bagi email tersebut. Okey. So nanti bila anda nak check email, masuk ke Outlook lah. Anda boleh tengok email yang dihantar ataupun diterima. Okay, untuk urusan rasmi sebagai student lah. Okay, kalau yang urusan yang tak rasmi boleh guna akaun peribadi masing-masing Gmail dan sebagainya. Alright. So okay, dia punya ID dia macam tu. Okay, jadi pelajar Aiman Bahudi minta ulang slide nombor 2. Slide nombor 2 yang yang SPMP CDOS tu ke? Yang mana ya Aiman? Oh, SPMP, alright. SPMP. Okay, saya share je. Window. Okay. Alright, SPMP. Okay, tadi ada tanya berkenaan password. Okay, untuk office.com, password default adalah, saya tak dekat ruangan chat je. Kau dah ada tadi? Okay, default password office.com E-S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 -
laluan yang sama untuk for the first time. Okey, bila anda masuk, anda akan diarahkan untuk tukar kata laluan yang baharu dan jangan lupa masukkan email alternatif anda. Okey, supaya sekiranya anda lupa kata laluan anda masa-masa depan ni, anda boleh klik forgot password dan sebagainya lah untuk dapatkan balik, untuk anda akses mula office.com tu. Okey. Okey, boleh lihat dalam YouTube link yang saya bagi tu. Okey. Untuk first time pun tak dapat masuk. Okey, yang ni boleh ajukan dalam Telegram, sila nyatakan nombor pendaftaran pelajar anda. Mungkin
nombor tu kami pihak kami belum terima nombor metrik tersebutlah. Okey, setakat yang saya terima adalah sehingga jam 5 pada satu hari bulan dan juga jam 4.50 petang pada pada 28 hari bulan jam 5 petang dan juga 4.50 petang semalam satu hari bulan. Okey, kalau nombor metrik anda dapat selepas time tersebut memang tak boleh lah. Lepas dah guna baru yang encik beri kami diminta ada baru. So kena update. Ya betul. Betul Umu Hasina. Masukkan kata laluan yang baru. Tak saya dalam 12 karakter kot. Sila campur-campurkan lah. Huruf besar, huruf kecil, simbol dan juga nombor. Okay. Tak dapat login office tuan. Okay. Tak dapat login office maksudnya menggunakan nombor metrik dan juga kata laluan yang saya sharekan ini tak dapat masuk eh. Okay, sekiranya ada masalah boleh ajukan dalam Telegram, nanti kita akan lihatlah selepas tamat sesi taklimat ni. Okey, sila maklumkan nombor metrik tersebut untuk kami semak sama ada telah didaftarkan ataupun belum. Okey. Semalam saya dipahamkan ada pelajar yang masih belum dapat nombor metrik. Ya. Yeah. Okey. Nanti kita akan semak dapat masuk Microsoft tu. Okey. office.com ah, type office.com. Dan klik sign in. Macam Umu Hasina dah dapat masuk. Mungkin ada yang tak dapat masuk ni yang nombor metrik tu belum daftarkan lagi lah. Jadi takkan semak semula. Alright. So jangan lupa ujian pasca ni ya. Copy sekali lagi dekat ruangan chat. Okey, speed dapat sudah. Alhamdulillah. Okay, ada yang ada masuk. Saya rasa yang nombor metrik tu yang dapat lambat tu pihak kami tak dapat untuk daftarkan. Tak apa, boleh ajukan dalam Telegram bantuan ICT tu lah. Kita akan lihat nanti ya. Okey, ada sebarang soalan lagi? Slide ni boleh send kat Telegram tak sebab line slow. Okey, saya akan kongsikan dengan Cik Zack nanti. Saya minta Cik Zack kongsikan dalam grup pelajar baru nanti ya. Ha, boleh boleh. Okey, terima kasih Cik Zack. Kita akan lampirkan sekali recording ni ya. Ya, ya, tak sure. Hmm. Oh, saya record kan. Ni Pak Cik nak kena buat pula. Alright. Boleh tak yang record Google ni hantar dekat sini tak berapa dapat tadi. Okey, baik, boleh. Insya-Allah. Okey, ada lagi ke? Terima kasih sama-sama. Ini yang sebelum ni adakah? Yang kat atas tak ada, semua dah saya jawab eh. Ha, tu nampak semua metrik. Dah jawab dah. Ha. Okey, Cik Haris apa? Pelajar Haris tolong jawab untuk bantu rakan tadi, okey. Alright. Hmm. Okay, alright. Ha, link form tak boleh buka. Ya betul je eh. Oh, oh, hari hari apa? Kau saya bagi link. Link formnya mana? Oh, link yang saya bagi tu. Salah link eh. Aduh, sekejap eh. Oh, sekejap eh. Izinkan saya share semula. Maaf eh. Form yang ni yang mana? Okay. Oh,
patutlah hari ni satu bulan. Hari dua bulan kan? Sehingga dua hari bulan. Okey. Sekarang ini agak boleh lah. Okey, maaf pada semua, saya sharekan sekali lagi ya link dia. Saya ubahkan time dia 3 petang. Okey. Okay, tengok link tu. Oh, tuan, saya dah ada account Microsoft ni. So macam mana? Untuk Microsoft ni sila gunakan account yang PSP ni ya, sebab nanti apabila anda masuk sesi pengajian dan pembelajaran nanti, pensyarah akan anda dalam team tersebut menggunakan nombor matrix anda, dia akan cari menggunakan tu. Okey. So nanti dari segi submission, assignment dan sebagainya akan jadi masalah sekali anda gunakan account peribadi sendiri. So gunakan account yang pihak PSP sediakanlah, itu nombor matrik @student.psp.edu.my. Okey. Muhammad Idham tak boleh login. Tak apa, ajukan. Tak boleh masuk. Boleh dia masuk? Yang baru ni boleh masuk. Yang baru ni masuk. Abaikan yang lama, yang terkini ya. Ambil yang terkini, yang the last. Okay, thank you. Okay, tak okay, tak apa, yang ujian pasca ni saya buka sehingga jam 3 petang nanti ya. 3 petang nanti. 4, 9, 9, 9 saja. Okay, terima kasih Aiman. Alright, kita dah jam 11, 1 minit. Zack, Puan Nur dah masuk eh? Kejap eh, saya check dulu. Saya tengok. Dah, saya dah ada dalam. Oh, okay. Alhamdulillah. Nadine dah ready ke ataupun nak kami layan dulu? Kami menunggu Cik Adi sehingga selesai. Selesai, okay. Okay, Anis Azoni, ID Microsoft apa? ID adalah nombor matrik anda ya. Nombor matrik anda @student.psp.edu.my. Tak boleh login tuan. Tak boleh login apa tu? Get spy, no. Sehingga 11.5 minit jam komputer saya. Accountoffice.com. Okey. Mungkin nombor matrik anda boleh daftarkan lagi. Anda boleh ajukan di ruangan Telegram. Okey, ajukan di ruangan Telegram ni, maklumkan nombor matrik anda, kita akan semak satu persatu. Tak ada masalah. Ada link Telegram kejap eh. Okey, nah itu dah ada bagi dah ada. Okey, berkenaan dengan office.com, jangan lupa bantuan ni Telegram. Okay, Vino pun okay. Dia sadu dekat Telegram. Kita akan check. Okay, sebab kita akan berikan laluan kepada Puan Noor untuk sesi seterusnya. Slide Microsoft. Slide Microsoft. Microsoft tak ada slide. Saya cuma tunjukkan live ya tadi. Cuma saya ada sharekan tadi pautan YouTube, anda boleh lihat nanti bila masa-masa senjang lapang nanti. Saya copy sekali lagi. Okey, saya tunjuk sama macam tadi juga. Saya tunjuk live. Ini saya tunjuk anda boleh buat masa-masa bila nanti. Okey. Cara log masuk, cara guna team dan sebagainya. Okey, Sibanis Kanabati dapatkan link tu eh. Okay, one minute, lagi satu minit.
Last copy. Tak ada eh. Okay, so tengok slide tiga, slide tiga. Sidos ke? Kalau Sidos lagi, Madam Noor akan terang secara detail. Ah, tak apa, sesi seterusnya Madam Noor akan terangkan eh. Di sini. Okay, so terima kasih kepada para pelajar semua dan juga Ustia, rakan-rakan saya. Yang saya taklimat kali ini. So sekiranya ada sebarang masalah, jangan malu-malu, jangan segan, ajukan dalam Telegram, kita akan bantu insyaAllah. Okay, so even kalau email dan sebagainya ya. So okay, jumpa nanti dalam Telegram lah. Okay, saya pass kepada Madam Nola untuk sesi sunyi. Terima kasih. Assalamualaikum. Salam, terima kasih Cik Adi. Okay, Puan Noor boleh take over kot. Alright, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Sebelum saya mula ni nak tanyalah, students dibenarkan untuk buka mikrofon ke macam mana Cik Zack? Kalau nak bertanya tu memang kita alu-alukan lah. Kalau tak bertanya tu kita tak lah kot sebab nanti mengganggu. Ah, okay. Tapi diorang boleh je lah just on mikrofon untuk bertanya ya? Yeah? Boleh, boleh, boleh. Sebaiknya oh, macam tu lah, lebih interaktif kan? Lebih dekat di hati. Okay. Okay, saya bagi masa 2 minit lah untuk beri laluan keluar kepada Cik Adi and the teams. Bagi you all fresh-fresh sedikit. Kalau rasa macam nak buat stretching sedikit ke? Okay. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua pelajar. Okay. Alright, kali ini ialah taklimat MSK Induk kepada pelajar baru sesi 2 2022. So, ada tak dekat sini yang bukan daripada sesi yang disebut tadi? Tak adalah aku rasanya kan? Alright, okay, sebelum saya mula, since dekat sini kita ada 269 orang pelajar termasuk saya, termasuk Cik Zakiah, dan if I'm not mistaken dalam ini ada juga puan Sobi Fong. Okay, boleh tak saya nak tengok anda-anda semua, sekiranya anda-anda semua masih alert, boleh tak kita ramai-ramai klik icon raise hand tu. Okay, thank you. Ramai yang alert. Masih semua ramai angkat tangan dia. Saya tak ada ikon tu. Ada. Kalau awak menggunakan phone pun ada. Kalau awak menggunakan laptop pun ada. Which is dia ada bar di bahagian bawah itu di sebelah mikrofon dan juga kamera icon tu. Ada yang bertanya soalan. Quarantine tak boleh ikut sebab tak larat. Ada link untuk tengok sekali lagi bila dah okey. Okey. Rasanya Cik Zack ada record session ini, so nanti Cik Zack akan pass the video lah untuk kepada yang tidak dapat mengikuti secara langsung. Alright. Okay. So izinkan saya bermula since okay, saya nampak ramai dah yang mengikuti saya, yang angkat tangan, turun tangan, angkat tangan, turun tangan. Okay, boleh turun tangan dah semua, nanti angkat tangan lama-lama lenguh kan? Okay. Boleh turunkan tangan. Alright. Izinkan saya untuk share the screen.
Alright, okay. Saya dah terlupa pula nak menukar sesi 2. Sesi 2 2021-2022 taklimat bersama CTTL. Okay, sebelum kita mulakan, alright, apa yang saya kenalkan diri dulu, saya ialah Puan Norbahiyah binti Zakaria, pensyarah daripada JTMK, Politeknik Seberang Perai. Okay, saya selaku ketua unit Center of Technology for Teaching and Learning. Okay, in specific, kita akan bercerita berkenaan dengan e-learnings ataupun apa yang awak akan lalui nanti, iaitu pembelajaran dan pengajaran di dalam talian. Okay. Okay, kita make it short and simple sahaja, which is untuk hari ini, unfortunately, sepatutnya kita akan go through kita punya sistem pembelajaran, iaitu CDOS ataupun Learning Management System, CDOS. Tapi minta maaf bagi pihak HQ sebabnya kebetulan HQ ada buat sedikit downtime ataupun dia orang buat maintenance so that dia menutup CDOS sehingga 13 hari bulan Mac. So kita ada another 12 days untuk kita nak up semula lah CDOS itu. But then tak apa, sekiranya selepas ini kita ada ataupun awak semua ada sebarang masalah ataupun persoalan, kita menyediakan platform. Okay, kalau tadi daripada CMT dia ada channel ataupun help desk untuk berkenaan dengan SPMP, office dan juga MS team. Okey, di CTTL kita sediakan satu platform ataupun help desk menggunakan Telegram untuk anda semua join. Okey, di dalam help desk ini apa yang awak semua boleh, di mana awak semua boleh ajukan persoalan sekiranya ada persoalan yang berkaitan dengan CDOS. Okay, sekiranya soalan berkaitan dengan CDOS. Okay, which is kalau ikutkan you all ialah akan melaksanakan pembelajaran secara face to face. But then sekiranya pensyarah kursus tidak mempunyai jawapan terhadap persoalan yang awak ajukan, awak boleh terus ajukan di dalam help desk CTL inilah, iaitu in specific berkenaan dengan CDOS. Tetapi saya nak minta tolong sangat kepada you all, sekiranya you all nak bertanyakan soalan, okay, saya mohon untuk anda semua mulakan persoalan anda itu dengan menyatakan nama dan matric number, ataupun you all boleh, sekiranya you all tak nak nyatakan IC number, tak apa, because IC number is privacy, tak apa, tolong nyatakan nama dan matric number and then apakah persoalan anda selepas itu. Okay, sekiranya some of you ada kekangan in terms of nak log in, ada kekangan in terms of nak enroll the subject and etc. Boleh bertanya direct kepada pensyarah kursus, tapi sekiranya pensyarah kursus tiada jawapan, so bolehlah bertanya di dalam CDOS help desk ini. So for those yang sedang menggunakan laptop, yang ada phone available sekarang ni, mungkin you all boleh scan the QR code ataupun you all boleh terus je klik link dekat sini untuk you all terus enroll masuk ke dalam CDOS help desk inilah. Okay, itu ialah berkenaan dengan CDOS. Okay. Selain daripada help desk yang disediakan, okay, selain daripada help desk yang disediakan, kita juga ada menyediakan manual. Okay, saya faham anda semua ialah pelajar semester 1, which is some of you maybe tak ada experience menggunakan learning management system, so that pihak CTTL ada menyediakan manual untuk anda semua gunakan as a reference.
Okay, kalau kita go through sedikitlah. Okay, kita ambil masa sedikit untuk nak go through kita dalam the manual itu kita telah locatekan di dalam blog CTTL yang mana awak sekiranya awak masuk dalam blog, awak boleh pergi dalam tab info sharing. Dalam tab info sharing kita ada manual di situ. Okay, bila awak klik manual, okay, dia akan paparkan manual untuk penggunaan CDOS 3.5. Okay, so di dalam CDOS ni nanti, dalam manual ini nanti, kalau you all baca, kalau you all go through one by one, dia akan tunjuk dekat mana you all nak log in and then icon mana yang you all kena klik untuk you all nak access kepada LMS. Okay, selepas you all masuk dalam LMS, and then dia akan appear di sebelah kiri ni. Minta maaf lah, saya terpaksa menggunakan manual sebab tak ada real system kat sini. Tak ada real system kat sini lah. Okay, lepas awak klik LMS button, and then dia akan appear di sebelah kiri ini ialah awak punya jabatan, and then sekiranya awak klik pada jabatan tersebut dan awak akan dapat pilihan-pilihan platform ataupun pilihan-pilihan nama kursus yang awak perlu enroll. Okay, in order untuk awak nak masuk ke dalam platform tersebut, okay, for example apa yang ada kat sini, okay, sekiranya awak nak enroll ke dalam mana-mana platform yang berkaitan dengan kursus yang awak ambil pada semester ini, okay, awak perlu klik dan awak perlu masukkan enrollment key. Okay, di mana enrollment key itu boleh didapati? Enrollment key boleh didapati daripada pensyarah kursus. Okay, enrollment key boleh didapati daripada pensyarah kursus. But then, sekiranya tiba-tiba pensyarah kursus awak tidak available ataupun tidak dapat menjawab at that time, mungkinlah awak boleh bertanya di dalam Telegram, dalam helpdesk CDOS. Okay, apakah enrollment key awak sekiranya pensyarah tidak available sahaja. Okay, kami boleh bantulah untuk cari. But then sebaiknya awak pergi cari pada pensyarah awak lah. Okay, selepas awak masukkan enrollment key, then only awak dah masuk ke dalam platform tersebut. Okay, normally di dalam LMS ini ada disediakan all the materials. Yang paling penting sekali, ada disediakan course outline berkenaan dengan subjek yang awak akan ikuti. Okay, kursus yang awak akan ikutilah. Okay, dan selain daripada itu, sekiranya pensyarah tersebut menggunakan CDOS, okay, awak punya item PB semua akan diletakkan di dalam CDOS. Okay, so untuk login ke dalam CDOS, okay, untuk login ke dalam CDOS, kita akan menggunakan username IC dan juga password IC, and then selepas itu kalau awak rasa, sekiranya awak rasa awak nak tukar password, awak boleh tukar password. Dan sekiranya selepas awak menukar password tersebut dan awak terlupa, dekat di bahagian login ini ada fungsi forget password yang mana awak boleh klik untuk menukar password sekiranya awak terlupa. Okay, but then saya boleh lakukan, saya ingatkan kepada awak semua, kalau boleh, tak perlulah awak nak masukkan password yang sampai boleh menyebabkan awak lupa. Okay, jangan masukkan password yang sama macam password online banking. But then, masukkan password yang awak selalu guna, yang lebih senang. Okay, nanti tak adalah ada masalah asyik-asyik terlupa password. Nanti susah ni asyik awak nak kena klik apa, forgot password. Okay, and then ini ialah untuk tukar password, untuk update email dan sebagainya. So basically, sekiranya awak nak menggunakan function-function lain, sekiranya berkaitan lah, maksudnya kalau sekiranya pensyarah tersebut membuat online quiz dengan menggunakan CDOS, sekiranya awak rasa ragu-ragu, awak boleh refer ke manual yang telah disediakan inilah, selain daripada bertanya dengan pensyarah awak. Okay,
So saya just go through secara random sajalah, which is yang ni awak boleh access. Okay, saya ulang lagi sekali, awak boleh access di dalam blog CTTR, yang mana the link untuk link dan slide ini saya akan pass kepada Cik Zakiah lah, untuk Cik Zakiah masukkan ke dalam awak punya group Telegram nanti. Okay. Alright, okay, saya pergi sedikit dalam blog ini. Selain daripada manual, okay, selain daripada manual, di dalam ini dia ada juga info sharing untuk menggunakan beberapa web tools yang berkaitan. Okay, sekiranya lah nanti pensyarah anda semua memerlukan anda untuk nak bangunkan mind map. And then tak ada idea ni nak pakai aplikasi apa. Katakanlah pesara awak nak awak bangunkan slide tapi nak buat online slide. Okay, tak ada idea nak pakai aplikasi apa. So boleh refer dalam web tools manual. So dalam ni from the time to time kami daripada CTL akan update lah sekiranya berkeperluan. Even sekiranya awak semua rasa macam rajin nak browse untuk nak menggunakan macam mana nak menggunakan MS Office Excel, ada keperluan nak guna, so boleh refer dalam manual yang disediakan lah. Semuanya adalah percuma disediakan untuk pelajar politeknik seberang Perai dan juga orang-orang luar. Alright. Okay, berbalik kepada kita punya slide. Okay, ini ialah slide saya yang terakhir. Okay, slide saya yang terakhir ini ialah berkenaan selain daripada helpdesk SIDOS tadi yang dalam Telegram. Okay, kita ada blog dan yang ketiga kita ada YouTube channel untuk CTTL. Yang ini kami akan menghimpunkan all the activities, contohnya webinar. And then ada juga berkenaan dengan tata cara penggunaan. Okay, dan sebagainya. Tapi from the time to time kita akan update lah juga penggunaan perkakas perisian, penggunaan studio dan sebagainya. So feel free untuk pergi melawat YouTube kita, dan juga kalau you all nak subscribe pun okay, because selalunya kalau ada taklimat daripada unit-unit lain yang mana some of them kita akan parking dalam CTL blog, CTL YouTube ni lah untuk anda semua buat reference. Okay. Alright, habis setakat itu, ada sebarang soalan tak daripada anda? Any question? Okay, thank you. Terima kasih kerana telah menyertakan link di sini. Saya sertakan juga link untuk kita punya slide pada pagi ini. Alright, tiada ada soalan. Terima kasih. So kalau tak ada apa-apa soalan, setakat itu saja Puan Cik Zakiah. Ada tiga orang raise hand ni. Oh, ada tiga orang raise hand. Saya tak pasti Syahmi, Aiman, Faris dengan Suhailah. Tak tahu soalan apa. Ke raise hand dari tadi tak turun lagi tangan ni? Yang tadi saya dah turunkan. Yang ni dia pening ke baru kot. Ya ke? Ada soalan ke Syahmi? Aiman? Puan, boleh saya pergi pendaftaran sekarang? Pendaftaran apa? Pendaftaran apa Puan Zaid? Mungkin budak luar ni. Yeay, dah boleh. Dah selesai kan taklimat kita? Dah selesai. Taklimat daripada CTL dah selesai. Itu saja. So anda boleh ni lah. Yang ni yang tunggu yang sesi soal jawab ni. Soalan apa nak tanya ni? Kalau tak ada soalan, saya serahkan kembali kepada Cik Zakiah lah macam ni. Boleh.
Alright, thank you so much. So last but not least, tahniah kepada anda semua yang telah berjaya masuk ke Politik Seberang Perai. All the best, good luck untuk the journey 3 years ataupun 2.5 years journey di Politik Seberang Perai. Alright, thank you Cik Zakiah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okay, saya rasa itu saja taklimat kita dalam Google Meet hari ini. Untuk para pelajar semua, memandangkan taklimat pagi ni penuh dengan maklumat-maklumat tentang password dan sebagainya, saya harap anda dapat menguruskan password dengan baiklah. Jadi sebelum buat pendaftaran, buat password baru, harapnya semua dapat catat supaya kita tak ada masalah nanti nak masuk semula, tak tahu password dan sebagainya. Okay, so link-link untuk recording ni nanti saya akan share semula kepada anda semua, tapi bagi masa sikitlah sebab kita perlu susunlah link-link ni semua agar anda mudah nak akses. Okay, so jangan lupa petang ni 2:30 di Dewan Seri Mutiara untuk bersemuka ya, sesi bersemuka untuk core curriculum pakaian sukan. Okay, itu saja. Terima kasih semua. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum.